cinta. Siapa yang tak perlukan cinta? Aku pun perlukan cinta. Bukankah kita dah setuju dengan syarat tiga temu janji kita? Ada orang tak faham ni. Tak semua orang boleh hidup tanpa cinta. I'm here. Oh, besok kita cincin ni. Malam ni baru saya nak propose dia. No! Why? Farid Kamil baru je offer untuk jadi heroine filem baru dia. Tak jadi kahwin. Baguslah. Kalau awak nak pergi lunch ke dengan saya? Saya hanya akan keluar dengan lelaki yang sanggup buat temu janji tiga kali. Pada satu hari, aku telah pergi skodeng Kamal. Aku rindukan kau, Amanda. Rindu sangat. Kita perempuan jangan tunduk pada lelaki. Tetapi lelaki kena tunduk pada perempuan. Saya nak tiga temu janji awak tu. Ada syarat-syaratnya. Habis tu nak aku jadi macam kau ke? Kau semua lelaki, kau tak percaya. Semua nak jumpa, tiga temu janji, tiga temu janji. Riana, boleh tak kita repeat temu janji yang ketiga? Kita dah janji kan? Mesti aku betul-betul rindu dia.